Assalamualaikum. Hari ini kita akan tengok rekod ya. Waiter ya. Kita nak tengok yang waiter ke cerita prisoner ya. Okey, hari ini cerita yang terbaru hari itu kita cerita Frozen 2. Frozen 2. Prisoner. Okey. Tapi yang ni trailer ni. Okey, tapi yang ni Craziness lebih cuma kelakar ni. Okay. Okay. Kita yang pada tengok yang YouTube. Okay. Masa untuk kita start ya. Startkan benda ni. Okay. Apa benda ni cara cerita mana? Naga ada naga. Naga wey. Naga wey. Elsa ni. Ombak. Cerita mana? Cikgu ni. Ni apa ni? Oh, Rapunzel je. Cikgu ni. Ni Ralph je ada. Main gitar je. Tak main gitar boleh. Tak boleh main gitar. Tak boleh main gitar. Kena batu. Kena batu. Elsa. Apa dia? Semua macam ais. Jeruk makan dia. Okay. We play. Masa dia. Anjing dia anjing. Oop. Okay. Ikan. Panas ni. Bisa-bisa ni. Apa benda ni? Mana lu lebat dia nak makan ni. Okay. Pesan dia telur. Mana dia telur pesan ni? Di mana ni? Yes. This ni Frozen 2. Okay. Jenny cerita Aladdin. Ada ke? November. Itu bulan November. Boleh ke? Tapi catatan cerita Toy Story 4. Hai Baymax. Baymax tu ada. Bocor lah. Bocor lah. Dia bunuh Baymax pula. Wow, Minion ni. Minion Gagasi. Meminion. Who's yes. Ini tai we. Ada ke sini ke? Okay, bagus ada. Okay. Masa tu ni. Itu cuba lagi.